menanam ubi keledek. Ini tempat dia untuk saya menanam nanti. Mula-mula kita kena gali tanah kat sini, kat dekat tengah-tengah. Ada akar dia. Kita akan tanam ubi keledek dalam ni. Lepas tu kita kena timbuskan macam ni, dekat tanah yang tepi-tepi. Kita letakkan ubi keledek dekat yang kita timbus tadi. Lepas tu baru kita timbus. Kita timbus, timbus, timbus. Lepas tu kita letak. Letak macam tanah dekat atas ni. Siap. Kita tunggu 3 bulan untuk berbuah. Nanti saya akan buat video. Bye bye. Jangan lupa subscribe, like, comment, notification, ting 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 ting. Bye bye.